Oh. Eh, perempuan nak nyanyi. Tukar beat lah, tukar tempo sikit. Okey lah. Saya rasa okey lah, lagu ni okey. Hai, assalamualaikum. Saya Syahir, bertemu lagi kita dalam channel Longan Garage Review and Reaction. Terima kasih kepada sahabat-sahabat di Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei kerana terus-menerus menonton video-video react kami. Okay, sebelum kita teruskan react, kepada anda yang belum subscribe, anda boleh klik butang subscribe dahulu dan aktifkan loceng supaya anda tidak terlepas video-video terbaru daripada kami. Dan kita banyak juga dah react lagu. Saya rasa dekat banyak tak banyak lah. Rasanya baru dalam 200 video kita upload video react, tak banyak. Buat masa sekarang ni, kita boleh upload selang sehari video-video terbaru. So kita akan cuba untuk tingkatkan produksi video-video react. Terima kasih banyak sebab ramai gila yang request untuk kami react. So kita tak dapat nak react semua. Mungkin mengambil masa yang sedikit lama lah untuk saya react. So terima kasih sebab bersabar dan terus menonton video-video react kami. Okay, kita nak teruskan dengan lagu Lose It All. Lagu yang bertajuk The Fall of the Mankind Thought. Lagu ni saya rasa lagu metal. Kalau tengok daripada dari segi music video tu, dia punya thumbnail tu nampak okey ni band metal. Akhir-akhir ni banyak juga saya lagu metal lah. So ada juga yang request lagu selain daripada lagu metal, lagu pop, ada lagu yang mainstream pun ada, lagu rap, ada juga yang request. Tak sempat nak saya nak dengar lagi, tapi tak apa, kita react dulu lagu daripada kumpulan Lose It All. Jom. Metal. Third single of contentious album. Oh. Perempuan nak nyanyi. Berperasaan. Tukar beat lah, tukar tempo sikit. Bye.
Okey, kita dah dengar lagu daripada kumpulan Loose Earol, The Fall of the Main Kind Thought. Okey lah. Saya rasa okey lah, lagu ni okey. Untuk genre, jenis muzik macam ni, bagi saya dia par lah. Bagi saya dia par. Tak adalah dengar macam apa ni muzik metal deathcore, metalcore macam tak jadi. Tak lah. Dia menepati lah piawaian untuk jenis genre yang macam ni. Cuma lah, cuma itu lah. Berbeza dari segi interest dan minat tu, so of course akan ada percanggahan lah. Apa yang saya suka, apa yang mereka, art mereka tu tak dapat nak bersetujui. Cumanya lah, cumanya mungkin ini just pandangan peribadi je lah. Saya rasa bunyi drum tu, saya rasa macam tak blend lah dengan muzik tu. Saya rasa sound snare dia agak macam kering sikit. Macam tak dominan dalam lagu ni. Saya rasa gitar tu je lah macam over, tapi dia punya bottom, tulang utama dalam lagu tu, dalam lagu yang jenis metal ni, drum tu tak ke depan. Jadi saya rasa macam sedikit terpuff lah. Macam kalau dengar drum ni macam asal sound drum dia tak keluar. Kalau dengar sound drum metal ni kan macam dominan kan. Saya tak pastilah, mungkin itu memang purposely diorang suka ke sound drum macam ni. Up to mereka lah kan, terpulang pada mereka lah. Cuma dia just pandangan saya rasa dekat situ agak turn off sedikit. Dan agak terkejut lah penyanyi dia perempuan. Saya tahu banyak juga band metal yang penyanyi perempuan groom macam ni. Saya dulu pernah dengar Arch Enemy kot. Yang itu saya rasa band metal yang saya rasa, ui, perempuan eh. Metal, growl, band tu lah saya rasa yang saya dengar. Tapi dengar tak banyak lah, 2-3 lagu. Lepas tu macam seperti yang saya kata lah, cuba nak mendengar lagu tu mungkin tak dapat nak minat lah. Cumanya lah, saya mungkin kurang minat nak dengar macam ni lah. Dengar dekat speaker band metal macam ni. Tapi kalau saya turun gig ataupun konsert, apa-apa band metal je, saya mesti okey. Saya rasa metal ni memang muzik yang kita kena tengok live. Baru rasa hidup, rasa best gila tu. Banyak lah band metal yang saya tak kenal pun band metal apa pun. Tapi bila kita tengok dia main live tu, rasa macam best lah kan. Walaupun tak faham pada ni, dia growl gila-gila ke apa. Riff heavy tak ingat. Tapi saya boleh enjoy live mereka. Cuma bila tengah dekat studio version, tengah dekat studio, beza lah dia punya impact dia tu. Okay, saya rasa itu saja. Terima kasih sebab share kepada saya lagu Loose Earol. It's okay, mungkin saya kurang gemar, tetapi rakan-rakan lain yang suka mendengar band ni, teruskan support band ni. Mereka memerlukan sokongan daripada anda. Mereka berkarya bukan nak please nak sedapkan hati saya, nak sedapkan hati pendengar lain. Mereka berkarya sebab mereka suka berkarya. Tak ada masalah, teruskan berkarya. Berbeza pendapat, beza minat tu is normal lah dalam bidang art ni. Sebab kita memang takkan jumpa yang mustahil lah kita berkarya nak memenuhi hati orang kan. So rasa macam tak jujur lah pula dekat diri sendiri kan. As long as kita buat lagu tu, kita suka, then teruskan. Okay, itu saja. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya. Pada anda yang belum subscribe, klik butang subscribe dahulu dan aktifkan loceng supaya anda tidak terlepas video-video react kami. Dan pada anda yang mungkin baru jumpa channel ni, kalau ada lagu yang anda nak request, boleh tulis di ruangan komen. Dan mungkin juga ada lagu-lagu anda yang anda request, lagu tu kami dah react, anda boleh klik di bahagian video, bahagian reaction, review reaction. Anda boleh tonton di situ, ada banyak lagu boleh tonton di situ. Okay, jumpa lagi di video yang seterusnya. Terima kasih.